Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar? Okey, satu lagi sesi buka kotak kali ini kita nak buka kotak sepasang kasut Adidas. Okey, kita boleh lihat di atas kotak ditulis end plastic waste. Ini adalah kotak di mana Adidas nak memberitahu bahawa mereka menuju ke arah kelestarian alam dengan penggunaan bahan-bahan terbuang. Okey. Dan ini adalah kasut yang saya beli, Duramo SL, saiz 11.5 UK, 12 US, lebih besar daripada saiz biasa yang sebagai saiz 10. Okey, kasut Duramo ni adalah untuk tujuan aktiviti fizikal seperti running dan juga aktiviti-aktiviti kecergasan yang lain. Kita buka dalam kotak sekarang ini. Saya beli kasut ini di Zalora, di zalora.com. Okey, ini dia kasut, sepasang kasut Adidas Duramo SL berwarna hitam. Wow. Apa yang bisa saya katakan, kasut ni agak ringan ya. Agak ringan sebenarnya. Dan saya pilih warna hitam sebab saya suka dengan warna hitam. Dan lagipun harga dia pun agak murah ketika saya beli kempen jualan tersebut. Okey, kelihatan di situ rekaan Adidas 3 jalur di bahagian tepi dan di bahagian tapak. Perkataan light motion itu, saya fikir light motion ni nak memberi gambaran bahawa kasut ini ringan dan juga selesa untuk digunakan ketika melakukan aktiviti kecergasan. Dan agak kemas juga dia punya finishing dia. Di bahagian tapak ini kelihatan mencengkam dengan rekaannya sebegitu. Ada cushion di sekeliling kasut untuk memberi keselesaan kepada kaki kita. Juga di bahagian lidah ni kalau kita lihat ada juga span atau cushion yang memberi keselesaan sebenarnya untuk kaki kita. Juga di dalam insole dia pun agak selesa, tidak keras. Material dia macam kain ya, untuk memberikan saya keselesaan. Lebih kepada keselesaan lah untuk kasut ini, sebab kasut ini kita beli untuk aktiviti fizikal. Dengan ringan dia, kita boleh buat satu kesimpulan bahawa ini adalah kasut yang sangat baik untuk aktiviti fizikal pada tanda harga yang berbaloi, murah, berpatutan. Dan sebenarnya saya buat tujuan unboxing ini bukan saya nak menunjuk atau nak memberitahu kepada anda yang saya ada kasut atau saya mengumpul kasut, tidak. Saya nak memberikan anda satu idea jika anda ingin cari sepasang kasut untuk tujuan aktiviti kecergasan, running dan sebagainya. Mungkin anda boleh mempertimbangkan untuk membeli kasut Adidas Duramo SL ini, kerana seperti yang saya katakan, rekaannya agak kemas, dia agak ringan, agak selesa untuk dipakai. Walaupun saya belum pakai, tapi dengan saya memegang ni, saya rasa sangat selesa untuk dipakai. Saya pasti ya, kerana Adidas pastinya dia memberikan keselesaan kepada penggunanya. Okey, apapun, terima kasih kerana menonton video buka kotak saya pada kali ini. Semoga ia memberi manfaat kepada anda. Jumpa lagi akan datang. Assalamualaikum. Bye.